tahun. Hah? Dari 8 dan udah sampai. Memang mancul. Untuk si Debina in the house. The Japanese girl. Bye. Aua! Tak. Kenapa boleh picture I? Tak apalah. This is the birthday girl arrive at 9:30. Sorry. 1 hour. Makanya kita ngomong-ngomong keluar 8:30. Ya yeah, kau. Saya tunggu birthday girl. Hey! Hey! Hey!
Nih, dia tengah memujuk si Pidi ni. Aku tengok je. Lagipun aku kena buat dia lagi esok pukul 10. Nak tengok-tengok dia tahu dia terima. I say no to this. Nama? Nama bulan? No, you have Jamie. September. Betul. Ni budak ni dia nak balik. Ni budak nak balik. Dia nak balik. Kalau yang date ni. Siapa yang hantar budak ni? Dia nak balik. Dia nak balik. Nek, Jamie pergi ke? Wow. Suara dah ikut ke? Kenapa okay, suara dah ikut? Nah. Boleh, sekarang dah boleh. Nah, suara dah ikut. Tiba-tiba sama lagi orang pergi. Tadi Su kata tunggu pilih bagi dia pergi. Okay. Sebab Gaby pergi. Sebab Gaby pergi lah. Okay. Hello, hi Su. I don't know if you can hear me or not because I got my sore throat badly, like for 2 days. Okay. So I want to wish you happy birthday, my lady. I'm so excited with all this, you see. And yeah, Su, happy birthday. I wish you all the best and. Oh my god, Nada's birthday song. Okay, what I wish in 5 years time, I would see you with a baby or 2 babies perhaps. Okay, all the best to you. Bye. I love you so much. Hey Sue, happy birthday. You're the cutest person I ever seen. So in 5 years time, stay cute as this, okay? Happy birthday. 5 tahun nanti menjadi seorang isteri yang baik dan jaga seorang ibu yang sangat. Baiklah, itu je lah. Happy birthday kakakku yang cantik berkarik, kau memang the bomb. Happy birthday. In 5 years, we're gonna be awesome. And cepat-cepat kahwin. Yes, bye-bye. Beauty prayers always. Bye. Hi Su. I wish you happy birthday. And then, that's 5 years. I hope you become a good traveller. And also, I hope you will get married soon. Okay. Hi Su. Hi. Happy birthday. Yang ke 30. Maybe 30. Okay. Banyak umur. Sorang je lah. Lari.
Kata kau nak tukar baju. Tahun lagi eh. Tak macam tahun foto lagi. Kita tu. You with the kids lah. Okay. Have fun ni. Okay, have fun. Betul baju kerja lah. Fikir-fikir. Memang baju kerja lah. Daripada pagi tadi yang buat. Okay. Okay. Happy birthday, Sue. Wishing you all the best through your life. Hi Sue, happy birthday to you yang ke, saya tak tahu berapa umur you. 28 ni, Bob. 28 ke? Ni, Bob. Okay, so, ni. Maybe 28. 30 Oh, 30? Ni more lah, Bob. Okay, nanti I prepare 20k untuk you jadi mate I. Dia jadi mate 10 masa okey tak? Mate 10 masa. Okay, next 5 years, I nak. Okay, you jadi driver yang berjaya. Tapi jangan lupakan I. Okay. Lupa kan I. Ingat nanti I prepare kat you 20k. See you. Sebab first aku kenal dia. Have a blast and happy birthday. So much dekat semua orang yang hadir untuk event ini. I really appreciate it. So thank you so much, especially for Linda. Thank you because make it happen. Think this is my first time. I sangat happy. Thank you so much. But I tak pernah dapat ending yang macam ni for my friends and all, especially for my close friend, my best friend. Surprise tak? Surprise. Yeah, thank you so much. Happy birthday.